94 kes baru jangkitan COVID-19 dilaporkan hari ini di negara Brunei Darussalam menjadikan jumlah keseluruhan kes meningkat kepada 946 kes. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan berkata demikian semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 petang tadi di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan menyertai sidang media tersebut yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Terdapat tambahan kes-kes baru pada kluster-kluster aktif yang sedia ada. 22 kes bagi kluster Champion 7 and Related Vessels, 16 kes bagi kluster Chonghua KB, 8 kes bagi kluster BSP HQ M 6 kes kluster Dragon Bot 2 kes kluster ABCI 2 kes kluster Acker 2 kes kluster ABT KB 1 kes lagi bagi kluster 477 satu kes bagi kluster immigration dan satu kes lagi bagi kluster Star Lodge. Selain itu terdapat satu kluster baru telah dikesan. Tiga kes baru pada hari ini telah dikaitkan dengan kes 674 yang dilaporkan pada 15 Ogos. Kluster ini sekarang dikenali sebagai kluster lorong tengah. Manakala terdapat 30 kes yang masih belum diketahui sumber jangkitannya. Kes-kes dalam kluster-kluster aktif ini adalah mereka yang sedang menjalani kuarantin setelah didapati mempunyai kontak dengan beberapa kes positif sebelumnya. Pengasanan kontak bagi semua kes-kes baru ini masih giat dijalankan. Semua kontak terdekat yang dikenal pasti akan diarahkan untuk menjalani kuarantin mandatory dan ujian RT-PCR SARS-CoV-2. Dalam pada itu, 5 kes telah disahkan sembuh pada hari ini membawa kepada jumlah kes yang telah sembuh sebanyak 338 kes. Ini bermakna terdapat 605 kes aktif telah direkodkan di negara Brunei, Darussalam. Di kalangan kes-kes aktif tersebut, tiga kes sekarang berada dalam keadaan kritikal yang mana ketiga-tiganya memerlukan bantuan pernafasan. Dan sepuluh lagi kes di bawah pemantauan rapi di pusat pengasingan kebangsaan. Daripada 13 kes ini, hanya seorang saja yang telah menerima suntikan vaksin COVID-19 yang lengkap. Kementerian Kesihatan juga meningkatkan kapasiti ujian makmal SARS-CoV-2 dengan memperoleh sebuah makmal virologi tambahan yang dinamakan Brunei COVID-19 Lab. Peningkatan makmal Kementerian Kesihatan adalah atas kerjasama dengan Beijing Genomic Institution (BGI). Makmal ini adalah sejenis makmal mudah alih yang mempunyai keselamatan bio-biosafety peringkat 2, atau biosafety level 2. Ia ya, pada masa ini ditempatkan di Beradik Secerudung dan insyaAllah akan bermula beroperasi pada hari Hamis 19 Ogos 2021. Makmal baru ini insyaAllah akan dapat menampung sehingga 5,000 ujian dalam sehari. Sementara itu bagi meningkatkan kapasiti pemberian vaksin kepada orang ramai sebuah lagi pusat vaksinasi telah dibuka. Pusat vaksinasi Jubli Emas Bunut telah mula beroperasi pada Selasa 17 Ogos 2021. Pusat ini dibukakan setiap hari Isnin hingga Hamis dan Sabtu pada jam 8 pagi hingga 2 petang. Perkhidmatan suntikan di pusat vaksinasi ini hanya diberikan kepada mereka yang sudah mempunyai tempahan slot perjanjian sahaja. Dalam hal itu, sesiapa yang telah membuat tempahan slot perjanjian di pusat vaksinasi Jubli Emas Bunut adalah diminta untuk memeriksa aplikasi Blue Health masing-masing bagi memastikan tarikh dan waktu tempahan. Ini adalah kerana ada beberapa perjanjian yang telah diubah bagi mengambil kira kapasiti pusat vaksinasi tersebut. Hasil ujian swab yang lambat diterima oleh sebilangan individu adalah disebabkan oleh kapasiti ujian makmal COVID-19 yang hanya dapat dihasilkan sebanyak 3,000 pada masa ini. Menteri Kesihatan menjelaskan dengan adanya makmal virologi tambahan atau Brunei COVID-19 Air Lab itu nanti, proses mendapatkan keputusan akan menjadi lebih cepat. Menteri kesihatan juga menyatakan individu yang belum menerima hasil keputusan ujian swab masing-masing perlulah menunggu sehingga keputusan ujian dikeluarkan. Mengenai individu yang ingkar untuk teranah di rumah, ahli keluarga masing-masing perlulah memberikan kefahaman yang lebih lanjut kerana mereka yang berusia adalah lebih berisiko tinggi untuk dijangkiti. Pelbagai pihak terus memberikan sumbangan kepada Kementerian Kesihatan dalam sama-sama membantu kerajaan menangani dan membendung penularan wabak COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Penderma-penderma terdiri daripada Kudus Event Management, DST Sdn Berhad, Southern Cross Travel Agency, Hasmid Shield Roofing Manufacturer Sdn Berhad, The Image Beauty Saloon, Kingston Beverage and Creamery Sdn. Berhad dan Townview Sdn. Berhad. Dalam pada itu, orang ramai yang berhasrat untuk memberikan sumbangan hubungi Pusat Operasi Kecemasan melalui talian 7295712 pada waktu bekerja. Negara Brunei Darussalam mencatatkan nilai jumlah perdagangan pada bulan Mei 2021 sebanyak 1850.9 juta ringgit iaitu peningkatan sebanyak 42.1% daripada 1302.8 juta ringgit pada bulan yang sama tahun lalu manakala bagi perubahan bulan ke bulan jumlah perdagangan bagi bulan Mei 2021 menurun sebanyak 15.6% berbanding dengan bulan April 2021 Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi dalam siaran medianya menyatakan jumlah ekspor meningkat sebanyak 30.3% tahun ke tahun kepada 1127.7 juta ringgit berbanding tahun lalu. Ini terutamanya disebabkan oleh peningkatan ekspor bahan api galian dan juga ekspor jentera dan kelengkapan pengangkutan. Dari segi komoditi mengikut seksyen, bahan api galian merupakan penyumbang utama kepada ekspor negara Brunei Darussalam, diikuti dengan kimia dan jentera dan kelengkapan, pengangkutan. Manakala pasaran ekspor utama pada bulan Mei 2021 adalah Republik Rakyat China, diikuti oleh Singapura dan Jepun bagi import pula jumlah nilai menunjukkan peningkatan kepada 723.2 juta ringgit pada bulan Mei 2021 berbanding tahun lalu. Ini terutamanya disebabkan oleh peningkatan import bahan api galian, bahan galian yang tidak boleh dimakan dan makanan. Lima komoditi import utama pada bulan ini adalah bahan api galian diikuti oleh jentera dan kelengkapan pengangkutan, makanan, barang-barang keluaran kilang dan bahan galian yang tidak boleh dimakan. Manakala sumbangan terbesar mengikut rakan dagangan ialah Republik Rakyat China diikuti oleh Malaysia dan Norway. Sementara peratus tertinggi mengikut MOD pengangkutan adalah mod pengangkutan laut diikuti oleh pengangkutan udara dan melalui darat. Laporan penuh perangkaan perdagangan barangan terbangsa IMTS bagi bulan Mei 2021 boleh didapati melalui laman sesawang www.deps.gov.bn Perkembangan dan rangka kerja perdagangan serta pelaburan antara yang dibincangkan semasa mesyuarat pegawai-pegawai ekonomi kanan ASEAN Dialog konsultasi bersama rakan kongsi ringkasnya SIOM DP Consultation. Mesyuarat diadakan pada 5, 11 dan 16 Ogos 2021 secara maya. Mesyuarat dipengerusikan oleh Dr. Hajah Mei Faizah binti Haji Ahmad Arifin, Setiausaha Tetap Ekonomi di Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Siri mesyuarat tersebut dihadiri oleh pegawai-pegawai ekonomi kanan daripada negara-negara ahli ASEAN dan rakan kongsinya termasuk Australia dan New Zealand, Canada, Republik Raya China, Kesatuan Eropah EU, Hong Kong, China, India, Jepun, Republik Korea, Rusia, Switzerland, United Kingdom dan Amerika Syarikat. Juga hadir pegawai-pegawai kanan dari Sekretariat ASEAN. Siri mesyuarat seumpamanya merupakan persiapan menjelang mesyuarat Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN AEM dialog konsultasi rakan kongsi yang dijadual berlangsung pada bulan September depan. Bagi mempromosi dan mengeratkan hubungan di antara kedua-dua pihak, hari ini Fakulti Ekonomi dan Kewangan Islam FEKIM Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA telah menandatangani Memorandum Perjanjian Bersama Institut Perbankan dan Kewangan Islam Malaysia IPFIM. Majlis penandatanganan memorandum tersebut berlangsung secara maya. Penandatanganan disaksikan oleh Tuan Yang Datuk Raja Reza Raja Zaib Shah, Pesuruh Jaya Tinggi Malaysia ke negara Brunei Darussalam dan Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA. Menandatangani bagi pihak Fakim UNISA, Dr. Abdul Nasir bin Haji Abdul Rani, Dekan Fakulti Universiti Berkenaan dan Yusri bin Yusof, Ketua Pegawai Eksekutif bagi pihak IPFIM. Melalui memorandum tersebut, ia akan meningkatkan lagi prestasi pelajar dalam bidang pendidikan kewangan Islam di UNISA di samping mempromosikan kerjasama dalam bidang pendidikan dan latihan di bawah program Associate Qualification in Islamic Finance Akif yang ditawarkan oleh IPFIM. Berikutan meningkatnya laporan kes positif COVID-19 di negara ini. Pusat Operasi Sukarelawan Belia COVID-19 di bawah naungan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan memerlukan lebih ramai lagi sukarelawan belia untuk membantu meringankan tugas Kementerian Kesihatan dan Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan NDMC setiap hari mengikut keperluan dari semasa ke semasa. Sukarelawan belia COVID-19 berperanan memikul tugas yang berisiko rendah khususnya yang berkaitan penjagaan dan pengawalan SOP dalam sama-sama mengawal penularan wabak di negara ini. Justru, Sekretariat Sukarelawan Belia COVID-19 berusaha memenuhi keperluan tersebut dengan membukakan penyertaan orang ramai, khususnya para belia. Mereka yang baru ini juga akan kami gandingkan dengan sukarelawan yang sedia ada bagi memastikan tugas yang diamanahkan itu akan dapat dilaksanakan dengan baik, dengan sempurna dan juga selamat. Semua sukarelawan yang telah kita aturkan bertugas ini akan kita lengkapi dengan alat pelindungan diri ataupun PPE mengikut tahap risiko tempat mereka bertugas. Setakat ini, lebih 4,000 orang sukarelawan telah mendaftarkan diri dalam sistem sukarelawan belia sejak ia ditubuhkan tahun lalu. Dari jumlah tersebut, lebih 400 orang sukarelawan telah diaturkan bertugas setiap hari ke lokasi-lokasi yang ditetapkan. Mereka yang berminat untuk menjadi sukarelawan, layari laman sesawang sukarelawan belia di www.sukarelawanbelia.com. Langkah-langkah pengawalan yang telah diperketatkan di negara ini tidak menghalang seseorang individu untuk menyusun pelbagai aktiviti yang bermanfaat di rumah dengan terus berkarya dan kreatif. Melalui laman-laman sosial contohnya, anda boleh mengetahui pelbagai video trending yang menarik perhatian umum. Tanda pagar atau hashtag seperti teranah di rumah juga banyak digunakan oleh para pengguna di media sosial yang tidak ketinggalan berkongsi video gambar aktiviti yang dapat dilakukan ketika ini. Ini antara lain menyahut seruan kerajaan untuk terus kekal berada di rumah. aku terima takdir dari yang esak. Menariknya lagi terdapat sebilangan individu tampil membuat video pendek bagi menyampaikan mesej kepada orang ramai untuk mematuhi peraturan atau garis panduan yang telah dikeluarkan dan dikuatkuasakan oleh pihak kerajaan bagi sama-sama membantu memusnahkan rantaian COVID-19. Video-video tersebut ternyata menarik perhatian para pengguna media sosial yang lain. Kementerian Pendidikan dengan kerjasama data stream digital Sendirian Berhad DST, Progresif Sendirian Berhad dan March Telecommunication System Sendirian Berhad, MarchTel akan menawarkan perkhidmatan pesanan ringkas SMS bagi mendapatkan keputusan peperiksaan Brunei Cambridge GCE peringkat O, AS dan A dan IGCSE sesi Mei dan Jun 2021. Ibu bapa dan pelajar yang berhasrat melanggan perkhidmatan tersebut hendaklah mendaftar secara dalam talian melalui laman sesawang Kementerian Pendidikan di www.moe.gov.bn atau portal e di www.gov.bn. Pendaftaran juga boleh dibuat melalui khidmat pesanan ringkas SMS dengan menggunakan teks berikut. MOE jarak REG jarak kod pusat, jarak nombor calon, jarak nombor kad pintar calon dan hantar ke 888-5555 bagi pelanggan DST dan 38666 bagi pelanggan progresif sendirian berhad. Perkhidmatan tersebut boleh digunakan mulai esok 19 Ogos 2021. Untuk maklumat lanjut mengenai tata cara pendaftaran, larut email dan laman sesawang yang tertera. Berikutan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam pada masa ini, Kementerian Hal Ehwal Ugama dalam serah memaklumkan ketetapan bagi penangguhan pelaksanaan peperiksaan bertulis bagi peperiksaan-peperiksaan awam persekolahan Arab dan pemilihan calon ke sekolah Arab yang dikendalikan oleh bahagian peperiksaan Jabatan Pengajian Islam. Bagaimanapun pelaksanaan peperiksaan awam bagi persekolahan Arab masih tertakluk kepada perkembangan jangkitan wabak COVID-19 di negara ini dan sebarang perubahan tarikh dan maklumat mengenai peperiksaan tersebut akan dimaklumkan dari semasa ke semasa. Seorang individu dikenakan denda kompaun RM300 setelah didapati membuang sampah dari kenderaan di kawasan jambatan Sultan Omar Ali Saifuddin. Yaakob Alihan diberikan tempoh tujuh hari untuk menjelaskan denda kompaun tersebut. Jika gagal, individu berkenaan boleh didakwa ke mahkamah dan jika sabit kesalahan, boleh didenda RM1,000 bagi kesalahan pertama manakala kesalahan kedua dan seterusnya denda RM3,000 dan penjara tidak lebih 3 bulan. Memandangkan semua kaunter pembayaran ditutup disebabkan keadaan situasi jangkitan COVID-19 yang berlaku pada masa ini, maka pembayaran boleh dibuat pada suatu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Sementara itu, sebuah syarikat dikenakan denda kompaun RM200 atas kesalahan membuang sampah di tempat awam. Dalam siaran akhbar, bahagian penguatkuasaan Jabatan Bandaran Kuala Belait dan Seria, syarikat Sahid Sendirian Berhad telah didapati melonggok sampah di kawasan Jalan Panglima Kuala Belait. Syarikat tersebut telah diberikan tempoh selama tujuh hari untuk menjelaskan denda kompaun berkenaan dan jika didapati gagal, boleh didakwa di mahkamah.